Stesen berikutnya, Pasar Seni. Stesen pertukaran ke MRT laluan Sungai Buloh Kacang. Next station, Pasar Seni. Interchange station to MRT Sungai Buloh Kacang Line. Station, Pasar Seni. Train. Station berikutnya, KL Central. Station sambungan ke MRT laluan Sungai Buloh Kacang. Laluan monorail KL, KTM, dan ERL. Next station, KL Central. Connecting station to MRT Sungai Buloh Kacang Line, KL Monorail Line, KTM, and ERL. KL Central. Jalebi or Liga, Jalebi or Liga. Look at the cars of Ken Kennedy. Look at the Yeah.